Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM akan memberi imunisasi tambahan kepada semua kanak-kanak berumur bawah 5 tahun di Sabah secara berperingkat-peringkat bagi memastikan penularan virus polio dapat dihentikan susulan satu kes jangkitan polio yang dilaporkan pada 8 Disember lalu yang melibatkan seorang bayi lelaki warga negara Malaysia berumur 3 bulan di Tuaran. Bayi tersebut masih dirawat di bilik isolasi hospital dan berada dalam keadaan stabil serta masih diberi bantuan pernafasan. Sehubungan itu, Ketua Pengarah KKM, Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, perancangan rapi sedang dibuat dan pemberian imunisasi tambahan itu akan dijalankan secepat mungkin. Dr. Nur Hisham berkata, sejak kes polio tersebut dikesan, sehingga kini tiada kes baru polio dilaporkan. Menurutnya, sehingga 14 Disember lalu, langkah pencegahan dan kawalan yang telah dilakukan dan sedang diteruskan termasuk aktiviti pengesanan kes-kes acute flaccid paralysis AFP yang menunjukkan gejala seakan-akan poliomyelitis iaitu proksi kepada penyakit poliomyelitis di kawasan sekitar tempat tinggal kes sedang diperluaskan ke kawasan berhampiran dan kawasan berisiko. Selain itu katanya sebanyak 6 sampel persekitaran dari kawasan terlibat dan kawasan berisiko telah diambil bagi pengesanan kehadiran virus polio dan sedang menunggu keputusan makmal. Malah pemantauan kehadiran virus polio dalam persekitaran melalui persampelan air kumbahan juga diteruskan di 6 loji rawatan air kumbahan terpilih di Sabah. Dalam pada itu katanya, aktiviti pemberian imunisasi untuk kanak-kanak yang tercicir imunisasi di kawasan tempat tinggal kes dan kawasan berhampiran turut dilaksanakan bagi memastikan liputan imunisasi polio ditingkatkan yang mana sehingga 14 Disember lalu seramai 59 kanak-kanak berumur 2 bulan sehingga 15 tahun yang merupakan bukan warga negara di kawasan tersebut yang tercicir imunisasi telah diberikan vaksin polio. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan kepada kami dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.